السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي شر لي صدري ويسر أمري وهل من قولي أما بعد تسامو كتاب بدها حبيب موزي ني تسامو سكي تنتا القاري كاتا ديا دي بهوجو تاجو ترسبو ألي القاري بركت وذكر غيره أن صورة قبر إسماعيل عليه السلام في الحجر تحت الميزاب وإن في الحطم بين بين الحجر, الحجر الأسود وزمزم قبر الصمعين نبيا وفيه أن صورة قبر إسماعيل عَلِي عليه السلام وغيره من مندرسة فلا يصلح الاستدلال به دانس لاين يمجبوكا بصنع كبران إسماعيل عليه السلام برأدد هجر di bawah minzak yang Kaabah lah di bawah minzak kubur, kubu, dikata kubur Nabi lah dan di Al-Hatim antara Hajar Aswad dan Zamzam -zam, ada kuburan 70 orang Nabi awi kata lah ada riwayat dah dan Padahal ini bentuk kuburan Ismail AS dan yang kuburan selainnya telah hilang maka tidak boleh untuk jadikan kalau betul pun dah ya. tak tahu betul cerita banyak kubur Nabi cerita sini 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 kalau betul ada kubur situ pun kita anggap macam ada kubur. Macam tak ada kubur dah. Maka kita tetap panggil kubur dah. Tak ada lah orang ambil berkat kubur. Berkat benda lain. Berkat akan abah. betul pun. Tak betul sebenarnya. Tak mana dah. Tak bercerita dah. Rujuk miqat al-mafatih syarah miskat al-masabih. Tahkik jaman itani. Zara kutik ilmiah. Cetakan pertama. Simpat atas 22 hijrah. juz 2. Halaman 389. Akan uh, tetapi sebagaimana telah lalu bahawasanya yang benar adalah tidak ada dalil yang menunjukkan bahawasanya kuburan Nabi Ismail ini berada di Al-Hijr dan Al-Hatim tak ada dalil pun. Oh, kata saja dah. Uh, ah batu kita tukar kepada ni lah. Putih lah. Ah uh, seterusnya kita masuk baru bahag pula Imam Syafi'i Imam Nawawi dan Imam Ibn Hajar Al-Hatami mengikut pengikut Wahabi. Ha dah. So, ni, ibadah itu dibangun di atas dalil dari Al-Quran maupun As-Sunnah yang dipahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum. telah dak dia. Ibadah tu ikut Al-Quran, ah, Sunnah lah. Dan dipahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Tak kala para pem pemakmur, pengagung kubur, pembesar kubur, ni yang mencari barakah Itulah poin dia berkah. Ha, berkah di sana mengetahui bahasanya. Perbuatan mereka menyisihi dan bertentangan dengan terlalu banyak hadis-hadis Nabi SAW. Maka mereka berusaha untuk berdalil dengan perkataan ulama yang sepakat dengan akidah mereka. cari kata-kata ulama. Lah. Ulama ni hebat setahun. Dia ada terlalu terinci. Dia asalnya berkat ni umum. Berkat ni ada perkara-perkara. Memang berkat sungguh tapi dilarang juga. Nih, ada berkat sungguh pun dilarang juga apabila Nabi lagi. Di antara perkataan para ulama yang dijadikan dalil untuk menguatkan kebiasaan mereka beribadah di kuburan adalah perkataan Al-Badawi rahimahullah. Padahal perkataan Al-Badawi ini menyelisihi kesepakatan para ulama besar mazhab Syafi'i, Syafi'ah lain dah. pendapat Al-Badawi ini kadang-kadang dia, dia tersalah. Sabuqul lisan, sabuqul lisan macam-macam lah -macam. dah. Jadi terselak tu biasa manusia dah. Jadi dia pakai hak silap tu buat hujah tak ikut tinggal dah aku eh hadis jumpa sebuah satu pendapat ulama hak pelik sikit pakai lalu dah dan para pemakmur pengagung kubur ni kuburan di tanah air kita secara umum mengaku bermazhab syafi'iyah akan tapi tak kala ada perkataan seorang ulama yang sesuai dengan keyakinan mereka maka mereka pun beramai-ramai memegang teguh perkataan tersebut dan meninggalkan hadis-hadis yang sebegitu banyak yang tidak sesuai dengan kebiasaan mereka serta meninggalkan kesepakatan perkataan para ulama besar Asy-Syafi'iyah. Pada artikel yang lalu, nah, lihat pendirian Habib Muzir atas perkataan Al-Badawi. Telah disanggah dua pernyataan Al-Badawi rahimahullah dengan menunjukkan dalil dari, dari sabda-sabda Habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada artikel ini akan disanggah pernyataan Al-Badawi yang sangat inti, yang sangat mendasar yang sangat mendukung keyakinan Habib Muzik iaitu bolehnya beribadah di kuburan dalam rangka mencari berkah tu poin dia lah paling kurang berkah lah ha, kalau tidak mi tak terus pun poin dia dia beli atas rasa berkah ha, sedangkan berkah ni perkara umum berkah sungguh bukan benda tu dilarut oleh Nabi tetap tak juga tak boleh ni Habib Muzik berkata berkata Imam Ibn Hajar berkata Imam im Al-Badawi ketika orang Yahudi dan Nasrani bersujud pada kubur para Nabi mereka dan berkiblat dan menghadap pada kubur mereka. Dan menyembahnya dia. Menyembah kubur. Dan mereka membuat patung-patungnya. Gambar-gambar patung. Itulah Gambar -gambar kubur. Maka Rasulullah SAW anak mereka. Dan melarang Muslimi berbuat begitu. Tetapi kalau menjadikan masjid di dekat kuburan. Orang soleh dengan niat bertabaruk dengan kedekatan pada mereka. Tanpa penyembahan dengan merubah kiblat kepada kubur tersebut. Maka tidak termasuk pada ucapan. Yang dimasukkan hadis itu rujuk Fatah Lebari Masyur al mashhur Juz Satu halaman lima atau lima lihat meniti kesempurnaan iman halaman tiga satu sanggahan. Kita lihat kembali perkataan Al-Badayyur Rahimahullah tersebut. Fama man ittakhadha masjidan fi diwar salihun wa qasd tabarruk bil qurbi minhu la la ta'zimna lahu wa la tawajjahnahu fala yakhudhu fi zalika al-wa'd. Ada orang menjadikan masjid di dekat kuburan seorang yang soleh. Dan bermaksud untuk mencari keberkahan dengan dekat dari orang yang soleh tersebut. Dan bukanlah untuk mengagungkannya. Dah, mengagungkan orang soleh tersebut. Dan juga bukan untuk mengarah kepadanya. Tak kalau salat. Maka tidak termasuk dalam ancaman na'anat tersebut. Bantahan terhadap Al-Badawi. Pertama berkata Al-Badawi tentang bolehnya beribadah di kuburan dalam rangka mencari keberkahan bertentangan dengan seluruh dalil. Yang menunjukkan larangan menjadikan kuburan sebagai masjid. Kerana hadis-hadis tersebut melarang solat di kuburan secara mutlak tanpa membezakan niat mencari berkah atau tidak mencari berkah. Di hadis tersebut larang solat di kuburan ibadah ke apa-apa. Tak kira lah dia nak cari berkah atau tidak pun. Tak ada sebut. Tak Tapi Fikir tak boleh lah. Belakang dan belakang-belakang. Kalau ada berkah surga setara mana pun tak boleh. Dia Nabi lari. Dan telah lalu asar kisah Anas bin Malik. Yang solat di dekat kuburan. Tanpa ia sedari. Dan tentunya Anas tidak sedang mencari berkah di kuburan. Ia semayang dekat kubur. Dia tak tahu ada kubur. Namun dia mereka tetap ditegur oleh Umar bin Khattab. Anhu. oleh <coughs> kerananya wajiblah bagi Habib Musim. Yang telah menukil dan sepakat dengan perkataan Al-Badawi ini untuk mendatangkan dalil yang mengkhususkan dalil, dalil yang umum dan yang mutlak. Kerana larangan solat di kuburan. Kerana sebagaimana yang dikenal dalam ilmu usul, fiqah jika datang dalil secara umum dan mutlak, lantas tidak ada dalil. Yang mengkhususkannya atau mentakiknya, maka dalil tersebut tetap pada keumuman dan kemutlakannya. Kedua, kontradiksi lah, pertentangan. Perkataan Al-Badawi yang melarang pengagungan terhadap kuburan. Orang soleh namun membolehkan solat di dekat kuburan orang soleh untuk tabaruk. Pertama itu berlawa. Ya, tabaruk ni nak no agung lah. Ia akan punca kepada pengagungan. Padahal bertabaruk dengan kuburan orang soleh ini merupakan bentuk pengagungan terhadap kuburan tersebut dah. Setelah melukir perkataan Al-Badawi, Al-Sun'ani berkata. Ini dia. Kutu qalu la li ta'zim lahu yuqalu ittikhazan masajid biqurbati waqas ditabaruk bihi تعظيما له ثم أحادث أنه مطلقة ولا دليل على التعليل بما ذكره الظاهر أن العلة سد الزرع والبعد, والبعد أن تشبه, تشبه بعب بعبده بعبادة الأوثان الذي لا يعزمون الجمادة التي لا تسمع ولا تنفع ولا تضر ولا ولما في اتفاق المن في انفاق المن في ذلك من الب... من العب من, العب من العبس والتبذير الخالي عن النفع بالكلية لأنه سبب لا لإقادة السراج عليها للملعون للم فاعله ومفاسد ما يبني على القبر من المشاهد والقباب لا تحصر وقال أكو كاتكنا بركات بارابيل Akan tekan perbukaan untuk mengagukannya, maka jawapannya dah. Rasulullah SAW kata, Pertambang masjid-masjid dekatnya dan sengaja bertabaruk mencari berkah dengan kubur yang telah ha, merupakan bentuk peragungan kepadanya dah. Ha, jadi, agung tu. Ha, nak beza tu, sikit sangat beza antara pengagungan tabaruk. Kira pengagung, Yang kedua, kemudian ke hadis-hadis yang melarang datang secara mutlak. Tidak ada dalil yang menunjukkan ta'lil. Nah, sebab Uh, larangan sebagai yang disebut oleh badawi tersebut bukan khusus untuk takzul saja tak? nabi lagi itu tak disebut pun semai dekat kubur nabi kata jangan semai dekat kubur tu antar kubur ke dekat sembuh ke menghadap kubur semua nabi lagi tu um, hanya khusus untuk apa agung yang nabi tak sebut pun dah nabi lagi tak jangan kita nak khusus kata-kata nabi tak tak boleh kecuali ada dalil lain Tampaknya ilahnya sebab pelarangannya adalah pertama sadu zari'ah ah menutup pintu yang mengantar kepada syirikan. Eh. Jadi, takut syirik. Asal bertabaruk pun. Asal, kalau betul lah, tabaruk boleh pun dengan kubur pun. Ia akan pergi pada syirik. Satu hari nanti sekat gua ada syirik. Orang ni tak dengar kubur. Anggap Allah tak dengar. Dengar, dengar tak boleh dulu dah. Dengar aku tak boleh dulu. Tak boleh, boleh kena hajat atau betul boleh sapat tu. Jadi, Allah tak dengar dah. Jadi, ia akan jadi syirik, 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 syirik dah. Jadi untuk sekat benda tu, tabaruk pun kena sekat lah. Walaupun pada tambah ada berkat sungguh pun tak boleh pakar dah. Tambah-tambah hak ngoyak ya bukan tak berkat pun dah. Banyak ter berkat lah ya perasaannya berkat kubur pada hak bukan berkat kubur, berkat lain. Dan juga menjauh sebab-sebab ni darangnya solat di kubur. Ni. Dan juga menjauh dari bertasyabuh menyerupai para penyembah berhala. Yang mereka mengagungkan benda-benda mati yang tidak mendengar dan tidak memberi manfaat dan atau bahaya. Jadi orang kapi ni dia dia tasyabuh serupa lah. Dia ambil berkat kubur juga kerbat berkat. Kalau orang-orang Yahudi Nasrani juga tempat ibadah dia di kubur-kubur, sin-sin ke apa dah. Kubur-kubur tak wali dia lah. Nah, begitu juga Buddha ke Hindu ke apa. Jadi kubur-kubur tak tak wali dia tu, dia dia buat ambil berkatlah, dia sembuh. Nah, lepas tu tak lama tu dia buat patung ni, nak suruh ingat mau dia lagi. Okay? Jadi serupa benda Benar-benar tidak mendengar, tidak bermanfaat Dia mati dah. Eh? Kita boleh kubur serupa dengan patung lah Manusia pun serupa patung. Tak ada manfaat, tidak mendarat. Nah. Benda. kalau ada pun kaitan dengan benda roh lah. Hatu jing. Atau, atau, atau peruh manusia yang menjadi sifat ketahanan. Diberikan sifat ketahanan oleh oh, agama-agama lain. Jadi serupa lah, oh, Islam pun kalau kita bi biar tasyabuh serupa dengan kapit. Dan seterusnya sebab lain pula dan juga meluarkan biaya harta untuk hal ini termasuk perkara yang sia-sia dan membazir yang sama sekali kosong dari manfaat. Itu pun uh, sebab yang dia, di nak dia lagi lah. Yang seterusnya dan hal ini juga menyebabkan pemasangan nantara di atas kuburan yang telah kunyit anak-anak. Ada hadis hadir. Nak anak orang okay, pasal lapu di atas kubur. Jadi uh, dia kita nak ambil berkat pun. Supaya tak azim kau membesarkan ataupun ambil berkat kau. Ya tu pun pasal apa sekali kubur jadi benda tambah pula. Ah uh, benda hak lah, kena nak anak tu Nak nak hadis lah. Yang seterusnya sebab apa dilarang uh, solat di kubur ni eh? serta kerosakan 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 tidak terhingga yang timbul akibat membangun di atas kuburan beberapa masyhid uh, tempat-tempat masyhid tempat-tempat situs tempat zairah. ziarah ziarah lah. tempat dia disaksikan tempat orang ziarah lah. dan kubur-kubur di atas kuburan jadi ambil berkat mula lepas tu jadi kubur. kubah kubah pun nabi lagi kami nabi anak juga sebab besar kubur dia kubah kubah sebab apa sebab berkat dah mula tu sebelum dia minta istirahat balik pelik dia start berkat dulu ni eh. jadi uh, nak ambil berkat ni kat kubur Setiap sekali jadi habis mendekar ke ada ada berlaku syirik tak syirik tak siapa syirik asal asal nak berkat kononnya dah walaupun ada pendapat ulama kata berkat tu boleh dengan kubur tapi benda tu Bawa satu zara'ah. Ya, benda lain banyak lagi boleh bersama-sama. Ha, bawa kononnya berkat dan sekali di syirik. Jadi khurafat. Jadi banyaklah kubur dan lah, lapu dah. Yang dilarang oleh agama oleh Nabi. Hadis Nabi dah. Nah, lepas tu, ha, ulama sendiri pun ada. Sebab ni pun ada setengah ulama kubur Entah apalah. Besar kubur ni tak apalah. Asal tabaruk. Ya, eh, asal tabaruk kubur. Sedangkan Nabi teratur lagi membesarkan kubur. Membuat bina atas kubur. Lah. Cekah aja je, Nabi kata Nabi suruh perata Habis lagi hadis Nabi Walaupun ulama Kerana berkat Kononnya berkat kubur lah Rujuk sebelah salam Syarah bulughul maram Darul ma'arif Cetakan Pertama juz satu halaman 445 Ketiga, perkata Al-Badawi akan bolehnya salat dekat dengan kubur, dekat kuburan dalam raka mencari Uh, keberkahan kubur bertentangan dengan kesepakatan para ulama besar mazhab Syafi'i. Jadi nama ulama besar Syafi'i tak setuju dia. Padahal kita ketahui bersama bahasanya orang-orang yang hobi memakmurkan kuburan ni dan solat di kuburan di tanah air kita rata-rata mengaku bermazhab Syafi'i. Kan nak pakai mazhab Syafi'i kan? maka majoriti ulama mazhab Syafi'i lah. Ada ataupun sepakat ulama mazhab Syafi'i yang besar-besar ni. -besar lah. Al-Imam Nawawi Asy-Syafi'i berkata, واتفقت نصوص الشفعي والأصحاب على كراهة بناء مسجد علي القبر سواء كان الميت مشهورا بالصلاح أو غيره لعموم الحادث قال الشفعي والأصحاب والتكره الصلاة إلى القبر سواء كان الميت صالحا أو غيره قال الحافظ أبو موسى قال الإمام أبو الحسن Zafarani rahimahullah wala yusalli ila al-qabrihi wala indahu bi barakat tabarrukan bihi wa izaman lahu lil ahadis wallahu alam ya. jadi Ibn Abi kata apa dan telah sepakat teks-teks dari Asy-Syafi'i dan juga Ashab ini yani, para ulama besar mazhab Syafi'iyah akan dibencinya yang membangun, membangun ke masjid ni membangun masjid di atas kuburan ya. sama saja apakah yang samanya tu masyhur dengan kesolehan ataupun tidak kerana keumuman hadis, -hadis yang melarang ni. Di hadis-hadis tu lagilah tak ada sebut orang soleh. Orang biasa orang berbahagia orang soleh hak biasa buat masjid ni ni nak ambil berkat kau ni. Nak lah lagi tu. tak boleh uh, kita tak tak mungkin orang kubur orang jahat, orang tidak soleh buat kubur dah. Buat, buat masjid atau kubur dia. Biasa nak tak orang soleh. Nah. Jadi hadis Nabi lebih lah. untuk orang soleh. Al-Syafi'i dan para ashab berkata dan dibenci solat ke arah kuburan. Sama saja apakah sang mayat orang solat ataukah tidak. Al-Hafiz Ibu Musa berkata. Tak berkata Al-Imam Abdul Hasan al zafarni rahimahullah dan tidak boleh solat ke arah kuburannya. Baik untuk mencari barakah atau kerana pengagungan. Kerana hadis Nabi oh, SAW. Jadi hadis Nabi tu lagi tak kira lah untuk berkat. Cari barakah atau kerana pengagungan. Serupa berlaku dah dilarang berlaku. Demikianlah perkataan an nabi dalam Majmu' Syar Mazhab juzuk ke-5 muka surat 289. Hmm. Nukilan ini sangatlah tinggi dinanya dalam mazhab Asy-Syafi'iyah dari sisi berikut. Pertama yang menukil adalah Imam Nawawi sendiri rahimahullah yang dikenal uh, sebagai muhaqqiqul mazhab. Ha dia tiada tonggak mazhab ni muhaqqiqul mazhab ni Imam Nawawi dah. Tentunya para pemakmur kuburan yang senantiasa berkecimpung dengan mazhab syafi'i sangat mengetahui kedudukan Imam Nawawi dalam mazhab syafi'inya. Bahkan dia lah yang paling faham tentang pendapat-pendapat para ulama syafi'iyah. Demikian juga perbe perbezaan pendapat yang di dian yang diantar para ulama syafi'iyah. Jadi Imam syafi Nawawi ini uh, pembaharu dalam mazhab syafi'i dan dia tonggak dia tonggak mazhab syafi'i. Dia untuk biru tu mazhab syafi'i lah. Dia tonggak dia, dia dah. Jadi dia ni lah, betul balik pilih semua pendapat dalam ulama nama Syafi'i yang boleh uh, lebih muktamad nah. Daripada pendapat dia, dia lebih bagus okey, hurau semua dalam. Nah. Inna al-Hasami asy-Syafi'i berkata, "Annal kutuba al-mutaqaddimah 'ala asy-Syaikhaini la yu'tamadu shayun minha illa ba'da mazid al-fahsi wa at-tahay" wa taharri hatta yaqdiba ala yaqdiba ala al-zann ظن أنه المذهب ولا يغتر بتتابع كتب متعددة على حكم واحد فإن هذه الكثرة قد تنتهي إلى واحد، هكذا أن المعتمد ما اتفقا عليه أي ما لم يجمع متعقب كلامهما على أنه سهو. سيقول كتاب "كتاب فقه مزاج فيه يترددوا". سيقول لهم: الشيخ" الرافعي. Dan nawi, tidaklah dijadikan sandaran kecuali setelah peng, pengecekan dan pemeriksaan yang ekstra. Sehingga kita mencapai perkiraan kuat bahawasanya hal itu suatu hukum fiqah adalah mazhab Syafi'i. Jadi hak pendapat sebelum ni mengaku ulama mazhab Syafi'i pun tak difahamkan mana nah. Ha, kena cek mula letih nah. Dan janganlah terpedaya dengan kebanyaknya buku yang menyebutkan satu hukum kerana buku-buku yang banyak tersebut boleh jadi kembalinya pada satu buku sahaja. Dia. Jadi tak ada mana tidak macam buka kesimpulan dah. Dan demikianlah yang menjadi patokan ha, nah, dan jadi hujah adalah apa yang disepakati oleh keduanya Ar-Rafi'in dan An-Nawi Iaitu selama para pengkritik perkataan mereka berdua tidak bersepakat bahawa kesepakatan mereka berdua tersebut adalah sahwu keteladaran. Ha nah, dah. Tafatul Muhtaj juz 1 ayat 40. Jadi nah, pendapat ulama sebelumnya walaupun Muzani lah gapolah dah. Nihayatul matlab Imam apa? Atau uh, guru pada Imam Ghazali ke pada bah, kitab besar kitab basit basit dah kitab Imam apa Imam Ghazali pun tidak jadi muktamad lah. Jadi hak jadi muktamad telah dipilih. Ya telah uh, apa kata? telah tapih lah. Telah tapih ni ya, Imam uh, dalam masa syafi'i itu imam rafi'i dan imam nawawi dah kan tak pakai apa waktu dah itulah mengikut imam uh, tufat ni imam Ibn Hajar Al-Hatami Bahkan Maka jika terjadi perbezaan pendapat antara Ar-Rafi'in dan An-Nawi dalam mengenal pendapat yang rajih menurut mazhab Syafi'i maka didahulukanlah pendapat An-Nawi daripada pendapat Ar-Rafi'in. Ar-Rafi'in besar sama hebat pun kalau nampak beza orang okay, akan utamakan ok, ke pendapat Imam Nawawi dah. kecuali ada dalil kuat lagi tapi biasanya tidak kuat mana lah biasanya Imam Nawawi tetap kuat pendapat dia berbanding Imam Ar-Rafi'in. Yang kedua, Imam Nawawi menukil hal ini dalam kitabnya Al-Majmu' yang telah masyhur bahawa kitab beliau Al-Majmu' memiliki tempat yang tinggi di hati para pengikut mazhab Syafi'i terutama dalam mengenal pendapat yang sesungguhnya merupakan mazhab Syafi'i dan juga mengenal pendapat perbezaan pendapat dan wujuh dalam fiqh mazhab Syafi'i ni. Jadi wujuh pun macam pendapat juga dah. jadi pendapat mazhab Syafi'i in ni nak tahu pendapat mazhab Syafi'i yang kuat tak kuat lah tarjih ke kita akan tengok pada uh, kitab majmu' syarh mazhab Tapi lah. kita nah, kitab terakhir Imam Nawawi dan Imam Nawawi uh, tak sempat habiskan dan meninggal dunia sebelum sempat sudahkan kita kitab majmu' syarh mazhab ketiga Imam Nawawi menyatakan bahawa hal ini merupakan nas iaitu perkataan dari Imam Syafi'i nah, jadi kata tak kubur besar kau apa ni Imam di kubur kau menghadap kubur kau Imam Syafi'i sendiri dia. Keempat Imam Nawawi menyatakan bahawa nas dari Imam Syafi'i sepakat dengan nas-nas ashab ulama-ulama mazhab -ulama, -ulama Syafi'i dan tentunya para pemakmur pengagung pembesar kubur yang mengaku bermazhab Syafi'i mengerti pengertian al ashhab dalam perkataan Imam Nawawi di atas iaitu para ulama besar Syafi'iyah iaitu para ulama besar Iaitu para ulama besar syafi'iyah yang telah mencapai darjah yang tinggi. Sehingga mereka memiliki istihad. Istihad dalam fiqah yang mereka keluarkan. Yang ditakhrish berdasarkan metod istihad. Usul mazhab imam syafi'i <coughs> Dan mereka mengambil istimbat hukum-hukum dengan mempraktikkan keadaan-keadaan imam syafi'i. Ibn Hajar al-Hatami berpendapat bahawa ashab berakhir pada abad keempat hijrah. Lihat al-fatwa al-qubra al-fuqiyah al juzuk keempat bersaat nabtiga dan ternyata para ulama yang dikenal dengan ashabul wujuh ya pendapat yang dipandanglah ya yang ada wajah ya kira pendapat kuat dah ini sepakat dengan nas imam asy-syafi'i maka hal ini menunjukkan bahawa para ulama besar yang merupakan patokan merupakan hujah lah sandaran Dari mazhab syafi'i dan mazhab syafi'i telah bersepakat akan hal ini iaitu tidak bolehnya membangun di atas kuburan orang soleh dan tidak boleh solat ke arah kuburan orang soleh Kelima. An-Nawi juga telah menukil kesepakatan para ulama tentang dilarangnya mengusap kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. dalam rangka mencari berkah. Kubur Nabi pun nak, nak, gosok pun tak boleh berkah dah. Tak, nak cari berkah pun tak boleh. Tambah lagi kubur lain. Beliau rahimahullah berkata tidak boleh tawaf di kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dibenci menempelkan perut dan punggung di, di kuburan macam Kaabah. Berapa perut dia kubur. Kubur Nabi. Tak boleh, tak boleh buat gitu ni. Hal ini telah dikatakan oleh Al-Halimi dan yang selainnya. Dia dibenci mengusak kuburan dengan tangan. Dia dibenci mencium kuburan. Nah. Bahkan adab ziarah kuburan Nabi adalah ia menjauh dari Nabi. Sebagaimana ia menjauh dari Nabi. Kalau dia bertemu dengan Nabi SAW tak kena masih hidup. Kena hormat macam hidup lah. Dan inilah yang benar dan inilah perkataan para ulama dan mereka telah sepakat akan hal ini. Jadi ulama sepakat tak boleh cium kubur, gosok kubur. Dah. Kalau cara dia kita jumpa si haram kata boleh cium go. ambil dah. Gosok kubur. Tapi pendapat tu supaya ni syiah ni. Ah tak boleh pakar dah. Ha, ah, tak boleh pakar. Jangan cari yang pelik-pelik lah. Cari pelik jumpa dia kita dah. Dia hendaknya jangan terpedaya oleh banyaknya orang awam yang menyisi hal ini. Kerana teladan dan amalan itu dengan perkataan para ulama. Jangan berpaling pada perbuatan-perbuatan baru yang dilakukan oleh orang-orang awam dan kebodohan-kebodohan mereka. <coughs> Sungguh yang mulia Abu Ali <coughs> Abu Ali Al-Fudail bin Iyad Ur rahimahullah telah berbuat baik dalam perkataannya. Ikutilah jalan petunjuk dan tidak masa tidak masalah, tidak ada masalah lah jika jumlah pengikutnya sedikit Berhati-hatilah akan jalan kesatan dan jangan terpedaya oleh banyaknya orang yang binasa kerana mengikut jalan kesihatan tersebut. Mara siapa yang terbetik Adiknya. di benaknya, terdetik lah dalam hatinya, dalam fikirannya. Bahasa yang mengusak kuburan dengan tangan dan perbuatan yang semisalnya lebih berkah. Ha, maka ini kerana kebodohan lah. Gosok kubur, gosok gapur ni. Ha, nak berkat kerana bodoh dan lainnya lah. Kerana keberkahan itu pada sikap mengikuti syarat. Berkat-berkat ni kena ikut syarat. Ha, Alah itu berasa macam berkat tapi tu pada saya tak boleh ni. Berkat-berkat uh, ni ikut syariat Bukan sekadar berkat ni gosok, gosok dah. Uh, kerana keberkatan adalah ikut syariat Dan perkataan para ulama Ya benar lah Bagaimana mungkin ikut tamaan, Boleh diraih dengan mengisi kebenaran lah. Uh, Kedepahan ni Ada setengah berkat ni gosok lah. Pak India apa Ada setengah tu Mencuri selepas Tok Guru naik berkat dah Tok Guru dia Boleh nak anak Tak ada pedas sikit abut dah yang berkat-berkat nak kena betul cara Bukan berkat dia gosok curi Bagi nak gosok korang tu Bukan okay, mesti gosok je berkat lah Lihat Al-Majmuk Syarul Mahazab Juzuk 8 Muka Sat 257 Perkataan Nawin ini, ini juga terdapat Dalam hasyiah Al-Almah Ibn Haji Al-Hatami Al-Syarah Al-Idah Fi Manasik Al-Hajjah Ceritakan Darul Hadis Beirut Lebanon Halaman 51 Seterusnya الثامنة لا يجوز أن يطاف بقبر النبي صلى الله عليه وسلم بقبر النبي صلى الله عليه وسلم ما يكره يطا... إلصاق البطن والظهر بجدار القبر قاله حليم وغيره ويكره مصحو باليد وتقبيله بل الأدب أي يبعد أي يبعد منه كما يبعد منه لو حضر في حياته صلى الله عليه وسلم هذا هو الصواب وهو الذي قاله العلماء وأطبقوا عليه ينبغي أن لا يغيروا بك. بكثير من العوام في مخالفتهم ذلك فإن الاقتداء والعمل إنما يكون بأقوال العلماء ولا يلتفتوا إلى محدثات العوام واجه وجه وجه, وجه لاتهم ولقد أحسن السيد الجليل أبو علي الفضل الفضيل ابن عيد رحمه الله تعالى في قوله ما معناه اتبع اتبع طرق ولا يدرك في كلة السالكين وإياك وترك الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين ومن خطر بباله أن المصحاب الجدي ونهوي أبلغ في البركة فهو من جهل غفلته لأن البركة إنما هي فيما وافق الشرع وأقوال العلماء وكيف يبتغي الفضل في مخالفة الصواب. Tak apalah peringatan sebagai Nah, sebahagian pemahamu kubara berdalil dengan apa yang termatuk dalam kitab Radhatul Talibin. Karya Imam Nawawi sebagaimana berikut ini. Ada lagi tak? Far'un yajuzun lil muslim wal zammi wal wasihna imaratil masjid al iqsah. Warahi min al masjid wa alimah roti kubur al anbiya wal ulama wal salihin lam lam fiha min ahiyah al ziarah wal tabar boleh bagi seorang Muslim atau seorang kafir zimmi untuk berwasiat untuk mengurus membangunkan al Masjid al Aqsa dan masjid-masjid yang lainnya dan juga untuk membangun kuburan para Nabi. Para ulama dan salihin kerana hal itu menghidupkan ziarah dan bertabaruk dengan kuburan-kuburan tersebut. Wujud Radha Tandai bin Tahqid Ahadil Ahmad Abdul Mawjud dan Ali Muhammad Mu'awad. Cetakan Darul, Qalam, Darul Alam Kutub Juzuk 5, Hanam Sebelipat. Kan ha ni bisa juga ini ini, ni hujah ni lah. Eh. Roda talib ni dah. Cuba roda talib tu kalau kita kira ringkasnya kita dah eh. bukan pendapat je Imanawi terus dah tak apalah sekurang-kurangnya. Besarlah kita besar Allah Imanawi. Kalau kita perhatikan dalam perkataan Imam Nawawi terkesan diperbolehkan tabaruk mencari berkah dengan dikuburan. Maka apakah hal ini membatalkan kesepakatan Imam Syafi'i dan para ulama besar Syafi'iyah yang telah dinukilkan oleh Imam Nawawi dan majmuk syarh mazhab selain Jawapannya tentu adalah tidak dan ini boleh jelaskan dari beberapa segi. Pertama, Imam Nawawi terkadang menyebutkan pendapat yang mungkar dalam masa Syafi'i dalam kitabnya Radatul oh, Talibin. Ah, Radatul ni kitab yang mungkar apa yang sebut? Dalam Radatul ia pasal ia sekadar meringkaskan kitab Sarah. Sebagaimana hal ini beliau jelaskan dalam mukaddimah kitab beliau tersebut, beliau berkata menjelaskan metod penulisan kitab beliau ini. Astau'aba jami'i fiqhi Al-Kitab Hatta Al-Wujuh Al-Ghurabiyah Al-Munqarat Waqtasara Ala Al-Ahkam Duna Al-Mu'akhazat Al-Lafziyat Aku menyebutkan seluruh fiqh kitab Iaitu Kitab Al-Aziz Syarah Al-Wajiz ha, Jadi dia ringkah Kitab Al-Aziz Syarah Al-Wajiz Karya Al-Rafi'i itu imanawi ringkaskan dengan Kitab Radha Tadibin Pendapat Rafi'i Kalau betul pun bukan pendapat dia ni yang kemudian direngkaskan oleh Nawawi dalam dalam kitabnya Raudatul Talibin. Bahkan aku menyebutkan wajah-wajah pendapat-pendapat para ulama besar syafi'iyah yang aneh dan mengkal sekalipun. Dan aku mencukupkan dalam menyebutkan hukum-hukum tanpa mengkritik dengan kritikan lafziyah. Raudatul Talibin juga satu satu Jadi dia peringkah kita uh, Aziz Syarat al tu. Ada pendapat ada uh, Rafi'i, ada pendapat pendapat ulama lain takkan berubah berlaku lah. Dia peringkah sikit lah. Uh, jadi jiwa nota lah kita bahasa kita lah kitab besar makna wata tu dengan kitab Al-Talibin tu ringkasan bagi kitab Al-Aziz Syarah Al-Wajiz Imam Rafi'i maka boleh jadi pendapat tetap bolehnya membangun di atas kuburan para ulama dan salihin termasuk salah satu dari pendapat-pendapat yang mungkar yang ada dalam mazhab Syafi'i yang kedua Kitab majmuk karya Imam Nawawi lebih didahulukan daripada kitab Radatul Talibin. Jika ada pertentangan, kita kena pilih pendapat majmuk. Kalau betul pendapat Imam Nawawi sekalipun. Lihat penjelasan Ibn Hajar al-Hatami dalam Futuh Fatul Mataj, jilid 1, musab 40. Ketiga. Sebagai ulama Al-Syafi'iyah mentafsirkan kata, uh, Imarah dalam teks di atas adalah bukan membangun bangunan seperti kubah di atas kuburan. Akan tetapi maksudnya adalah mengembalikan tanah dan perbaiki kuburan tersebut sehingga tidak hilang tanda-tandanya sahaja dah. Kerana maksudnya tak boleh hilang tanda kuburnya. Ha, jangan buih hila bubuh lah. batu ke apa tanda kubur dah bukan besar kubur. Lah. Okey, Azhar Kashi berkata dalam kitabnya Al Khadim. Kat mana kita nak berhenti ni? Nah? Hmm, banjir. Walah kita sekat ni segera. Kita sambut Azhar Kashi, pendapat Azhar Kashi dalam kitabnya Al Khadim lepas ni dah. الله سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك ان لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته